Bismillahirrahmanirrahim. Teman-teman Khazanah Islam Masjid Wak Tanjung, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita bertemu sekali lagi pada episod yang ke-24 ini. Kali ini kita membincangkan tentang rahsia buah kelapa dan begitu juga kehebatannya dan rahsia-rahsia yang tersembunyi. Teman-teman Khazanah Islam, Alhamdulillah, sebagaimana nikmat kita tinggal di daerah Asia Tenggara sebagai negara tropika, kita telah mewarisi tradisi pohon kelapa. Pohon ajaib ini memiliki segudang manfaat dari ujung akarnya sehinggalah pada hujung pucuknya dan daunnya. Buahnya pun punya air yang sangat menyegarkan dan punya banyak khasiat. Ketahuilah, menurut turun-menurun datuk nenek kita sejak zaman dahulu, membudayakan tanaman dusun-dusun pohon kelapa yang begitu banyak. Tujuan mereka bukanlah untuk komersial mencari keuntungan. Namun sangat takjub apabila saya mendengar almarhum datuk saya mengatakan, namun kami mahu berkhidmat pada umat manusia dan bumi Allah ini. Walaupun dia tahu hari ini dia tanam pohon kelapa, 10 tahun baru akan mengeluarkan hasilnya. Begitu juga pohon kelapa sawit. Namun ketika pohon itu berbuah dan berhasil, dia sudah tidak ada di dunia ini lagi. Itulah kehebatan orang-orang dahulu. Mereka berbudi kepada bumi Allah untuk memberi manfaat kepada manusia sejagat. Teman-teman Khazanah Islam, manfaat air kelapa muda boleh didapati untuk kesihatan maupun kecantikan. Selain itu, air kelapa muda juga memiliki rasa enak dan menyegarkan. Maka tidak hairan apabila banyak orang menyukai kelapa dan air kelapa muda. Kerana itulah air kelapa muda sangat sesuai diminum pada saat cuaca yang sedang panas dan beraktivitas berat, riyadhah dan banyak mengeluarkan keringat dan peluh. Ini baik untuk sistem metabolisme kita. Seterusnya, apakah khasiat yang tersembunyi dan keajaiban air kelapa? Kalau kita dapat mengikut kajian, 100 gram air kelapa itu dia mempunyai kalori 354. Lemak 33 gram. Kolesterol langsung tidak ada. Natrium 20 mg, kalium 15 gram, karbon 15 gram dan serat ataupun fiber 9 gram. Gula hanya sedikit, 6 gram sahaja, namun proteinnya tinggi, 33 mg. Dan yang begitu hebat sekali, ia mengandungi amino asid 4 kali ganda berbanding dengan buah-buahan yang lain. Dan mempunyai vitamin A, D, C dan begitu juga zat besi 2.4. Maka teman-teman Khazanah Islam, pada episod ini kita nak mengambil tentang manfaat kelapa untuk kesihatan. Tentunya dipengaruhi oleh kandungan kaya dengan gizi di dalamnya. Kandungan gizi ini mulai daripada vitamin A, B, vitamin A, C dan D, dan amino asidnya, dan pantothenate, asid, biotin, folic acid, dan begitu juga yang lain-lain. Anda boleh memakannya secara teratur sesuai dengan anjuran untuk mengetahui secara lebih terperinci. Maka dari itu, kalau kita lihat isi daging kelapa muda ini berbeza dengan daging kelapa putih, berbeza dari daging putih keras yang ditemukan pada kelapa tua.
yang berwarna coklat ataupun yang bersabut. Namun anda masih boleh makan daging isi kelapa muda sendiri yang lembut sebagai jus ataupun membuat salad dalam pemakanan kita. Kelapa tidak dapat dimakan sampailah mereka berkembang, kira-kira 7 bulan. Meskipun kelapa yang usianya antara 6 bulan dapat dimanfaatkan air kelapanya, namun kelapa yang berusia ataupun berumur 7 hingga 12 bulan dapat dimanfaatkan susu santannya untuk masakan-masakan kita yang sungguh lazat, namun jangan berlebih-lebihan kerana ia akan meningkatkan kolesterol dan begitu juga HDL ataupun LDL, low density lipoprotein. Manfaat air kelapa untuk kesihatan ketika cuaca tengah panas-panas, kita minum air kelapa merupakan salah satu cara menghilangkan dahaga. Cara ini boleh membuat tubuh menjadi segar dan dahaga hilang seketika. Selain menghilangkan dahaga, airnya boleh membuat menjadi sihat tubuh badan kita, insya-Allah. Kandungan nutrisi yang terdapat di dalam buah ini menjadikannya memiliki sejumlah manfaat mengikut Rizki Wahyu dalam artikelnya tahun 20 Disember. Begitu juga air kelapa merupakan salah satu cara untuk menghilangkan dahaga. Cara ini boleh membuat tubuh menjadi segar. Selain dari itu, menghilangkan dahaga satu cara yang boleh membuat tubuh menjadi segar bugar. Kandungan nutrisi yang terdapat di dalam buah kelapa ini menjadikan memiliki sejumlah manfaat. Di antaranya ada 10 khasiat, insya-Allah saya akan jelaskan satu persatu. Yang pertama, ketika dalam keadaan dehydration ataupun kering, mengatasi tekak kita kering, terutama saat sakit diarrhea, tonsillitis ataupun kolera. Maka mengikut healthing.com, air kelapa memiliki keseimbangan elektrolit dan plasma. Elektrolit dan plasma ini yang hampir sama dengan darah kita. Itu sebabnya air kelapa mudah untuk mengisi cairan tubuh dan menyelinap ke dalam saluran darah kita. Yang kedua, kajian telah terbukti bahawa minuman air kelapa muda menguatkan sistem imun kita dari penyakit gusi ataupun infeksi saluran pencernaan ataupun constipation, usus kita, dan begitu juga mengelakkan daripada infeksi bakteria. Banyak mereka yang mengalami food poisoning ataupun tersalah makan ubat kerana dipanggil apa? Ada masalah dengan ubat-ubat drugs. Apabila mereka tersalah makan, cara untuk kita detoxification ataupun untuk membuang keracunan dalam perut, hendaklah kita minum setiap 2 jam 1 gelas air kelapa muda untuk kita flush dan cuci. Dan begitu juga air kelapa muda memiliki kandungan untuk menghilangkan bakteria dan melawan virus. Lebih-lebih lagi dalam penularan COVID-19 ini, kita memerlukan imun sistem yang kuat dalam tubuh badan kita untuk mencegah daripada jangkitan kuman ini. Yang ketiga, kajian telah membuktikan bahawa kita apabila mengamalkan minum air kelapa muda 1 hari 3 kali, ia dapat menurunkan berat badan tanpa kesan sampingan seperti terdapat pada obat-obatan kimia dan sintetik. Menurut kajian, air kelapa memiliki kandungan lemak, gula, kalori yang rendah dengan mempunyai amino asid 4 kali ganda, karbon serat, protein, vitamin A, C dan D. Ia dapat menyegarkan dan menguatkan sistem metabolisme dan sistem imun tubuh badan kita. Khasiat yang keempat,
teman-teman khazanah Islam, ia dapat menambahkan energi sebagai pengganti minuman energi sebagaimana yang ada orang dia minum obat-obat ataupun minuman-minuman meningkatkan energi sebagaimana orang minum Red Bull ataupun sebagainya. Dan seterusnya, yang kelima, kajian telah membuktikan di kalangan masyarakat kita yang sudah lama minum air kelapa muda, dikatakan bahawa ia dapat mencegah penuaan diri ataupun dikatakan awet muda. Air kelapa meningkatkan kinergi hormon ataupun kelenjar tiroid, membuatmu ataupun anda lebih berenergi dan bertenaga. Mencegah penuaan diri dan melambatkan berkedutnya kulit-kulit, dan begitu juga dapat membantu awet muda kerana mengandungi antioksidan yang tinggi pada mineral air kelapa. Ini dipetik oleh healthstrengths.com. Air kelapa mengandungi asam laurat ataupun lauric acid dan elektro yang begitu tinggi untuk proses pertumbuhan perjalanan sel-sel kita kerana ia mengandungi lauric acid dan begitu juga elektrolit. Begitu juga Masya Allah. Yang keenam, air kelapa dapat bantu sistem pencernaan dan buang air lancar ataupun dipanggil orang yang mengalami constipation ataupun sembelit. Ia dapat melancarkan perjalanan makanan ataupun pencernaan makanan-makanan yang telah kita makan. Jadi sebab itu sebelum kita nak makan makanan yang berat seperti protein, kita minum dahulu air kelapa. Dan selanjutnya, manfaat air kelapa muda untuk kesihatan pertama adalah dapat mengatasi berbagai keluhan penyakit yang menyangkut tentang masalah pencernaan atau constipation. Air kelapa dianggap akan mampu menjadi obat untuk semua penyakit yang berhubungan dengan pencernaan dan masalah usus. Dan begitu juga orang yang mengalami GERD. Biasanya air kelapa digunakan sebagai obat diarrhea ataupun gangguan pencernaan apabila ia minum lebih kurang 100 gram air kelapa muda dicampur sedikit dengan madu asli. Dan begitu juga infeksi kandungan rahim bagi kaum wanita hingga gangguan ginjal yang tidak stabil. Dan yang ketujuh, Masya Allah, air kelapa muda juga membuat kulit halus dan bercahaya. Air kelapa memiliki kandungan yang baik untuk membentuk jaringan kolagen pada kulit kita. Sebab itu kita lihat virgin coconut oil baik untuk kecantikan kulit dan melurus dan mencantikkan semula kulit bagi mereka yang sudah usia lanjut. Secara khususnya, wanita juga boleh mendapat manfaat tertentu daripada minuman air kelapa ini. Manfaat kesihatan boleh diperolehi wanita dari minuman air kelapa ini. Khususnya, wanita boleh mendapat manfaat dari air kelapa ini dalam sistem pencernaan mereka, perjalanan haid mereka dan bagi wanita-wanita yang hamil. Begitu juga dikatakan bahawa minuman sihat untuk ibu hamil yang tinggal di daerah tropika yang mungkin panas disarankan untuk minum air kelapa setiap hari hanya 1 gelas sahaja untuk mengatasi morning sickness ataupun mual bagi mereka yang mempunyai awal kehamilan. Air kelapa mengandungi electrolyte atau dipanggil electrolyte ataupun chloride ataupun kalsium yang baik untuk kita punya tulang-tulang, kalium, natrium dan riboflavin. Minuman segar ini juga kaya dengan vitamin C, A yang sangat diperlukan selama kehamilan seorang wanita. Air kelapa juga mengandungi
lauric acid ataupun asam laurat yang juga dapat menambahkan susu seorang ibu setelah bersalin. Yang ke-8, Masya Allah, minuman sihat untuk ibu hamil yang tinggal di daerah tropika disarankan untuk minum air kelapa setiap hari datang mengatasi. Dan begitu juga perlulah diketahui air kelapa tidak sesuai untuk ibu yang hamil bawah daripada 4 bulan kerana mungkin kandungan rahimnya belum kuat. Dia khawatir. Air kelapa mengandungi elektrolit dan plasma, chloride, kalsium, kalium, natrium dan sebagainya untuk pelancaran darah kita. Semua mineral di atas boleh bantu menguatkan sistem kekebalan ataupun dipanggil immune system. Yang ke-9, air kelapa mengandungi lauric acid ataupun asam laurat yang juga ditemukan dalam nutrisinya untuk melawan berbagai macam penyakit daripada plak ataupun kulat, bakteria dan virus. Terlebih lagi air kelapa juga memiliki sifat antibakteria, antimikroba ataupun antioksidan yang melindungi tubuh dan sistem imun kita daripada segala macam infection ataupun infeksi. Lebih-lebih lagi muslimin, muslimat, sahabat-sahabat khazanah Islam, ketika penularan COVID-19 ini Allah menguji kita, namun kita perlu menguatkan sistem kekebalan kita dengan minuman air kelapa dan begitu juga air lemon. Dinasihatkan ketika penularan COVID-19 ini, dinasihatkan kita minum air kelapa 1 hari 3 kali. Setiap 6 jam, 6 jam, 6 jam untuk menguatkan sistem kekebalan kita. Menurut kajian juga mengatakan bahawa kita dinasihatkan untuk minum juga lemon dan begitu juga campuran dengan madu asli 1 gelas lebih kurang 100 gram. Perahan daripada lemon diletak 1 sudu makan madu asli dan diminum juga setiap hari 3 kali. Berselang-seli dengan air kelapa sebagai sistem kekebalan untuk mengelakkan daripada jangkitan virus, kuman ataupun apa sahaja bakteria. Nah, bukan itu sahaja, bukan air kelapa sahaja, bahkan pakar-pakar nutrisi menasihatkan kepada kita untuk menguatkan sistem imun kita ini, kita digalakkan memakan berbagai jenis warna buah-buahan untuk memberikan kita kekuatan imun. Kerana kalau kita lihat mereka yang imunnya tidak kuat mudah terjangkit virus flu dan termasuk juga virus COVID-19. Begitulah keadaan, bukan hanya pada airnya, bukan hanya pada isinya, bukan hanya pada daun-daunnya, lidinya, sabutnya, batangnya, semuanya dapat diambil manfaat. Hingga akhir-akhir ini, satu kajian telah membuktikan bahawa VCO ataupun minyak kelapa dara sangat bermanfaat untuk berbagai-bagai macam penyakit dan begitu juga untuk kecantikan kulit. Dikatakan dalam kajian ini 12 carbon lauric acid makes up about 50% of the fatty acid in coconut oil. When the body digests lauric acid, it forms a substance called monolaurin. Both lauric acid and monolaurin can kill harmful pathogens such as bacteria, viruses and fungus. Ini sumber yang boleh dipercayai. Sebagai contoh, test tube study show that these substances can help to kill the bacteria Staphylococcus aureus, which cause staph infection and rest of the various virus. Trusted source.
Yang ketiga, dikatakan bahawa khasiat VCO atau minyak kelapa darah meningkatkan kadar metabolisme pada seluruh sel tubuh. Minyak kelapa darah akan diserap terus sebagai komponen tenaga dalam badan dan badan anda akan terasa lebih bertenaga apabila kita minum setiap pagi 1 sudu ketika perut kosong. 1 sudu makan ketika perut kosong. Dan ia juga bagus untuk usus kecil dan usus besar. Kerana ia dapat memusnahkan organisma perosak seperti virus, bakteria, kulat dan protozoa ataupun dipanggil cacing. Yang kelima, minyak kelapa darah mengurangkan keadaan lapar. Jadi bagi mereka yang nak diet, kalau sebelum makan dia ambil 1 sudu makan minyak kelapa darah, lepas setengah jam barulah dia makan, ia dapat menahan kelaparan sepanjang hari itu dan membantu sistem penghadaman mencapai tahap maksima tubuh mendapat lebih khasiat dan tenaga. Yang keenam, oleh itu berat badan dapat terkawal. Dia dapat menghancurkan kolesterol di dalam tubuh badan kita dan tak perlu makan banyak dan kerap apabila kita mengamalkan makan 1 sudu makan minyak kelapa darah setiap pagi. Yang ketujuh, mengurangkan kandungan lemak badan ataupun dia panggil low density lipoprotein dan dapat menurunkan berat badan secara berkala ataupun konsisten apabila kita makan lebih daripada 4 bulan ataupun 5 bulan kita dapat melihat bagaimana penurunan berat badan kita. Khasiat minyak kelapa darah tidak dinafikan lagi kerana ia tidak mudah mendapat jangkitan penyakit sedang bertambah kuatnya sistem kekebalan kita ataupun immune system kita daripada sembarang virus ataupun bakteria, lebih-lebih lagi penularan COVID-19. Dan begitu juga ia dapat mengurangkan keleketan platelet darah. Keleketan platelet darah faktor penyumbang kepada pembentukan plak ataupun dalam saluran darah, darah putih tadi. Dan yang ke-10, ia dapat mengurangkan risiko serangan sakit jantung dan darah tinggi. Ini telah terbukti kepada sebahagian orang apabila mereka mengamalkan VCO ataupun virgin coconut oil. Selain daripada itu, kajian juga telah membuktikan sebahagian mereka yang mengalami diabetes, ia dapat mengawal blood sugar levelnya ataupun kencing manis pada pankreasnya lebih efisien mengeluarkan insulin sementara sel bekerja lebih cekap dan mengambil darah keperluannya. Yang ke-12, mengatasi masalah penyakit degeneratif dan masalah usia lanjut. Antioksidannya semula jadi dalam minyak kelapa darah adalah penghambat pembentukan radikal bebas ataupun dipanggil free radical. Maka caranya bagaimana? Hendaklah kita ambil mengikut aturan makan yang betul. Apa pun ubat apabila kita tidak mengikut preskripsinya yang betul, aturan makannya yang betul, tentunya tidak ada kesan. Apakah khasiat setiap hari minum minyak kelapa darah? Cara guna produk ini, minyak kelapa darah ataupun virgin coconut oil, minum 1 sudu makan setiap pagi dan begitu juga petang sebelum maghrib. Boleh juga dicampurkan dengan makanan lain. Kalau sekiranya ada orang sukar untuk telan, dia boleh campur dengan olive oil atau minyak zaitun. Dan minyak kelapa darah juga terbukti untuk kegunaan luar apabila disapu pada kulit-kulit yang kedut dan begitu juga tulang-tulang yang sendi, yang sakit dan sebagainya untuk buat urut. Dan terbukti sejak daripada dahulu lagi datuk nenek kita bagaimana untuk mengurangkan kolesterol di dalam saluran darah kita adalah masakan-masakan mereka itu mereka campur dengan minyak kelapa. Jadi dia sangat kurang dari sudut kolesterol dan begitu juga lemaknya. Maka itulah kita lihat orang dahulu mengapa mereka begitu sihat dan cergas apabila mereka membudayakan minum air kelapa
dan begitu juga mengambil manfaat daripada isi kelapa muda, dan begitu juga kelapa dara, minyak kelapa dara yang diamalkan setiap hari. Maka itulah mudah-mudahan teman-teman Khazanah Islam, marilah sama-sama kita berusaha mengambil manfaat daripada ciptaan Allah yang sungguh ajaib ini, sama ada kita membudayakan minum air kelapa muda, lebih-lebih lagi dalam musiman penularan corona COVID-19 ini, sebagai pencegahan dan menguatkan sistem daya tahan tubuh kita, dan begitu juga membudayakan makan VCO ataupun virgin coconut oil boleh kita dapat pada kedai-kedai farmasi ataupun di Mustafa Samsudin ataupun di mana-mana kedai-kedai yang menjual obat-obatan herba. Maka selamat mencuba, dan begitu juga jangan lupa kita membaca doa bismillah, dan begitu juga mengamalkan doa-doa ruqyah, doa-doa perlindungan pagi, petang, siang, malam. Mudah-mudahan Allah memelihara kita dan memberikan kita tubuh badan yang sihat agar dapat kita terus mengabdikan diri kita kepada Allah. Wallahu a'lam bisawab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami' muslimin. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wallahu a'lam bisawab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami' muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi